1.953 so, Macam mana cara buat conversion? So 2 megabyte kepada gigabyte Kita kena buat apa? Bahagi ke darab? Bahagi Good, so kita akan bahagi dengan 1024, betul? Ha, berapa kali bahagi? Sekali je kan? Sebab megabyte kepada gigabyte dia cuma satu ni sahaja Okay, alright So conversion ni saya rasa tak ada masalah kot Cuma awak kena ingatlah dia punya susunan uh, unit tu eh. Kalau kecil ke besar, kita bahagi. Besar ke kecil, kita darab. Yang berbeza cuma daripada bit ke byte. Kita bahagi 8 atau darab 8. Yang lain semuanya 1024. Ataupun 10 kuasa 2. Eh sorry, 2 kuasa 10. Okay. So untuk hari ni kita nak sambung kita nak tengok number system. Okay, number system, uh, kita ada tiga number system yang kita akan belajar iaitu binary number system ataupun uh, base 2 numbers and then decimal number system base 10, hexadecimal numbers base 16. Okay, untuk decimal number ni saya tak ada masalah memang number ni yang kita belajar daripada kecil pun kan. Nombor 10, 10 1, 2, 3, sampai lah hanya mana pun. Okay. Uh, Binary numbers pun saya rasa mungkin awak dah biasa belajar lah dalam matematik sekolah dulu ada kan Nombor binary, nombor asas 2, 0 dan 1 eh? So pun mesti tak ada masalah Hexadecimal number, so ini mungkin first time kita jumpa okay, Dia nombor asas 16 uh, Dia gunakan nombor dan simbol huruf A sampai F Tak apa, kita tengok sekejap lagi Alright So yang pertama, binary numbers base 2 Okay. Machine, computer recognize only two state, zeros and one. Sebab sebelum ni kita dah belajar lah, komputer dia adalah electronic device. Electronic device ni dia hanya ada dua keadaan, iaitu ada arus elektrik, tak ada arus elektrik. Dia salah satu sahaja. Okay. So kalau ada arus elektrik, dia akan gunakan perwakilan kosong, uh, sorry, uh, tak ada arus, maknanya kosong, off. Ada elektrik, satu, on. Okay. Alright, so bit 0 and 1 are joined together to form binary number. Binary number represent numeric value using two symbols 0 and 1. Okay, so dalam dalam number base 2 ni kita hanya ada apa nama ni kita hanya ada dua dua simbol sahaja, kosong ataupun satu. Okay, tak ada simbol lain dah. So kalau nilai selebih uh, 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 lebih besar daripada satu, kita nak wakilkan macam mana? So dia akan combine kan, zeros and one ni lah. Kita boleh selalu tengok kan. So kita ada nombor pertama kosong. Kemudian nombor kedua satu. Nombor keseluruhnya satu kosong. Kemudian satu satu. Kemudian ha, satu kosong kosong dan seterusnya. Okay, itu nombor asas dua. Okay, base 10 nombor. Saya dah tulis dah ni. Saya dah. Tak apalah. Saya padam sekejap. Buka tulis ni. Alright. So, nombor asas 10, base 10, dia nombor yang kita guna seharian lah. Daripada dulu kita belajar nombor asas 10, dia menggunakan 10 simbol. Okay, 0 sampai 9. 0, 1, 2, 3 sampai 9. Semua ada 10 simbol. Nombor selepas 9 tu adalah gabungan nombor-nombor ni lah. 10, 11 dan seterusnya. Okay. Decimal digits are joined together to form longer decimal number. Uh, tentang nombor asas 10 ni, kita dah, kita kita memang dah biasa guna dan kita tahu dah nilai dia. Betul tak? Okay. So nombor asas 10 ni dia macam mana? Dia setiap nombor tu nilai dia base 10. Betul tak? So nombor, katalah uh, tadi 888. So, kita tahu. Kita buat belajar ambil sekolah dulu. So, puluh ratus. So, yang pertama ni adalah so, puluh ratus. So, macam mana dia dapat value? Kita darabkan dengan, dengan dia punya nilai dia lah. So, yang paling hujung adalah nilai dia satu. So, kita darabkan dengan satu. So, kita dapat lapan. Yang ni kita darabkan dengan nilai dia sepuluh. So, lapan darab sepuluh dapat lapan puluh. Yang ni nilai 100. So 8 darab 100 dapat 800. Tambahkan semuanya. So nilai dia adalah 888. Ha, Matematik kalau rendah lah ni. Alright. Itu so, asal 10. And then hexadecimal. Hexadecimal dia adalah base 16. Dia gunakan 16 simbol. Simbol yang dia gunakan adalah 0 sampai 9. Kemudian selepas 9 dia gunakan A sampai F huruf besar. Okey. So dia ada 16 simbol 0 sampai 9 kemudian A sampai F. Dia combine lah. Alright. Nanti kita akan tengok lebih detail lah hexadecimal ni eh. Saya pergi dulu. So why hexadecimal? So kenapa kita belajar hexadecimal? So, hexadecimal number system is used with computer because it can represent binary values in more compact and readable form. So, dalam sistem komputer dia gunakan hexadecimal number sebab apa? Sebab dia lebih mudah untuk kita nak represent binary values. Sebenarnya komputer hanya faham 1 dan 0 eh, dalam bentuk binary tu. Tapi bila kita tulis binary value dia panjang lah. Okay. So sebab itulah uh, kita gunakan hexadecimal number ni untuk mudah kita nak represent balik binary values. Okay. Seperti so, dia kata represent binary value in more compact and readable form dalam bentuk yang lebih ringkas dan lebih mudah eh, mudah dibaca dan yang kedua conversion dia adalah mudah dan cepat very efficient senang nak buat conversion dia ok oh ni saya tanda sebenarnya bahagian ni kalau awak nak tahu satu cerita saya dah record saya dah cuba, saya dah rekod sendiri bahagian waktu so, tengok ada tulis-tulis ni. Saya present seorang-seorang malam hari Sabtu hari tu ni. Kemudian saya rekod adalah dekat 40 minit juga. Kemudian bila siap video tu, saya buka-buka rupanya saya tak on mic. Jadilah video tak ada suara. <laughs> lah tak pakai video tu. Alright. Ni dengar suara saya nah. Tengah. Ah, Alhamdulillah. Tengah. Okay. Dengar. So uh, kita tengok eh. Binary, decimal, hexa. So yang kita pakai adalah nombor decimal ni lah. Okay. So nombor decimal. Nombor asas 10. Kau tengok selepas value 9. Untuk 10 dan seterusnya dia akan combine balik simbol-simbol kosong sehingga 9 tu lah. Kita dah belajarlah lah dia punya value dia. So kita tahu. Tengok pun kita dah tahu lah value dia. Okay. Baik, untuk nombor binary dia hanya akan gunakan kosong dan satu sahaja untuk dua nilai pertama. Kemudian nilai ataupun value yang seterusnya dia akan combine zeros and one. So dia memang sebenarnya dia pun ada dia punya nilai-nilai juga. Okay. So kalau kalau dari segi rumah dia, kalau satu, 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 kita belajar dia yang ni adalah star. Ataupun 2 kuasa kosong. Yang ni adalah 2 kuasa 1. Ataupun nilai dia adalah 2. Yang ni nilai dia 4. 2 kuasa 2. Dan seterusnya ke belakang. So sama jugalah kita darap. Yang ni 1 darab 1. Yang ni 1 darab 2. Yang ni 1 darab 4. So kita akan dapat berapa? Tambah dapat 7. So nilai dia adalah 7. Nampak eh? Ha, tu cara kita nak kita nak kenal pasti nilai bagi nombor binary. Okey. Kemudian hexadecimal number. Okey, hexadecimal number dia untuk 10 se value pertama daripada 0 sehingga 9. Yang ni dia pakai uh, simbol biasalah huruf apa nama ni nombor biasalah eh, 0 hingga 9. Kemudian bermula dengan A B C D F maknanya untuk 5 value seterusnya Maaf, ah, sorry, 6 value seterusnya digunakan simbol A, B, C, D, F dan nilai dia kalau ikut dia sama macam yang tengok-tengok eh. A ni adalah 10 dalam decimal. B ni adalah 11. C ni adalah 12. Sampailah F adalah 15. Okay, maknanya A ni dia mewakili 10 dalam decimal. Okay, sampailah F. Selepas huruf F apa dia? Ah, ha, selepas huruf F kita kena combine balik lah. So kalau selepas huruf F dia akan jadi apa? Dia akan jadi satu kosong. Okay, satu kosong ni bersamaan dengan enam belas. Nanti kita akan belajar lebih detail. Alright. So, uh, uh, ni dekat balik lah. So, kita dah belajar lah what is data, what is information dalam kuliah yang sebelum ni. Define bit, define byte pun dalam kuliah sebelum ni. And how computer represent data. Okay, so computer represent data gunakan binary zeros and one. Dan uh, untuk nama keliling binary tu dia akan gunakan coding sistem yang tertentu Antaranya dia gunakan hexadecimal Baik so yang sebenarnya kita nak tengok hari ni adalah untuk nak buat conversion So conversion ni soalan conversion antara binary decimal, decimal binary, binary hexa dan sebaliknya Yang ni memang uh, akan keluar exam lah eh. So penting untuk awak kena faham eh, Benda ni mudah je tapi Ha, kena betul-betul faham lah dan kena kuasai cara mudah dia. Cara untuk nak buat conversion ni. Soalan ni kalau tak boleh jawab je like, memang sayang sangat lah sebab dia soalan pengiraan kan. Ha, bukan payah nak apai tak teruk pun. Okay. So kita nak tengok dulu conversion antara decimal ke, ah, sorry binary ke decimal, decimal ke binary. Okay. Baik. So tadi kita dah tengok dah eh, siapa nak tunjuk dulu ni. Untuk nombor decimal dia punya dia punya value dia adalah daripada belakang 200, 201, 202, 203, 204, 205 dan seterusnya. Okey. So nilai dia 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 28 dan selanjutnya kalau ke depan lagi. Alright. So, bila kita nak buat conversion, kita kena tahu dia punya ni lah. Okay. okay, ni. Baik. Right. So, katalah sekarang kita nak buat conversion. Kita nak tukar 10110 kepada uh, decimal. So step yang pertama adalah kita buat jadual kuasa ni dulu. Okay, jadual kuasa ni kita bertulis lah 2-0-0-2-1 ataupun tulis value pun tak apa, apa. Tulis 1, 2, 4, 8, 16 dan kalau ada belakang ni dan lah seterusnya. Okay. Kemudian dia gandaan 2. Eh. Maka gandaan 2. Dia dalam kuasa 2. Okay. Kemudian tulis balik. Salin balik value yang kita nak convert ni, binary value yang kita nak convert ni, tapi mesti isi dari belakang, dari sini. Okay. Ha, jangan isi dari depan, isi dari belakang. So 01101. Baik. Kemudian apa kita buat? Kita darabkan dengan kuasa, dengan value dia. So yang ni 0 darab 1. So 0. So yang ni 1 darab 2, 2, 1 darab 4, 4, 0 darab, 0 darab 8, 0, 16 darab dan satu darat 16. 16. And then kita tambahkan value dia. So dapatlah dalam decimal dia adalah bersamaan dengan 22. So, tulis balik jawapan kita. 10110 power of 2 atau uh, sorry base of 2 equal to 22 base 10. Baik, bila awak tulis jawapan dalam exam nanti, make sure awak tulis kuasa dia, base dia eh. Kat bawah tu. Kena ada yang ni. Alright. Jelas eh? Senang je kan? Okey, seterusnya tengok 1011100. Tu so, nak convert kepada decimal. So kita isi buat jadual kuasa, isi daripada belakang. And then darabkan. Eh? Okay. So 64 darab 1 32 darab 0 Dah darab semua ni Dan tambahkan balik So dapatlah 92. Alright. Saya tahu awak boleh tekan calculator. Mudah kan? Calculator awak semua boleh buat lah ni. Tapi penting untuk awak tahu cara conversion step by step ni sebab dalam exam kita dia nak tengok solution ni. Dan solution ni ada markah. Kalau awak cuma bagi jawapan akhir saja, dapat satu markah saja. Ugi lah. Okay. Ha, ah, tapi bila dah convert ni nak check boleh tekan calculator lah untuk nak confirmkan. Tapi hanya kira sendiri pun boleh dapat betul kalau buat betul-betul yang -betul, Jangan risau. Okay. So seterusnya. Satu satu kosong. Satu satu kosong. Satu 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 kosong. Satu satu kosong. Buat conversion. So macam biasa. Pertama sekali buat table ni. Tulis dia punya value kat atas tu. kuasa dia. Kemudian isi daripada belakang. Selepas isi. darabkan, Okay. Selepas darabkan Tambahkan. dah dapatlah satu eh. belas tulis buat jawapan dia. 1110 110 Base 2 sama dengan 118 base 10. Okay, nak tulis. Alright. Boleh? Conversion daripada binary ke decimal? Boleh. Boleh. Boleh, sekarang conversion daripada decimal ke binary. Okey. daripada nombor asas 10 kepada asas uh, asas 2. Okey. kita so, tengok contoh yang pertama. Kita nak convert 1010 base 2 kepada base 10. So macam mana? Baik, Oh, tadi dah tamalah lah ni kan. Ah. Ha. Uh, ah convert binary ke decimal. Ah ha. so contoh kalau 1010. 10. So kita buat apa? Kita akan buat jadual kuasa. So tulihlah 1 2 4 8. Saya buat macam ni je pun okey, apa uh, pun boleh dah. Kemudian isi dari belakang. Kemudian darabkan. So tengah jadi 8. So sama dengan 8. Okey, jelas eh Saling balik jawapan dia 1010 base 2 Sama dengan Eh 8 10 base 10 Okey. Boleh eh Baik yang lain cuba buat tengok Okey, next Kita nak convert daripada decimal ke binary Daripada nombor asas 10 Kepada nombor asas 2 Baik. Untuk conversion ni dia ada dua kaedah. Okay. So kaedah yang pertama adalah kita buat pembahagian berulang. Kita bahagi dengan dua sampai habis. Kemudian kita tengok balik baki dia. Okay. Ataupun uh, saya rasa kalau di sekolah dulu mungkin pakai cara ni lah. Sebab saya dulu sekolah pakai cara ni. Kan. Cara panjang dia. Okay. So tengok contoh eh. Nombor uh, 22 asas... Uh, 10 nak convert kepada binary. So macam apa yang kita buat? Kita akan buat pembahagian berulang bahagi 2. So mula-mula sekali 22 bahagi 2 which is kita akan dapat 11. Ada baki tak? Tak ada. So tulis kat sini tak ada baki kosong. Kemudian 11 bahagi 2. So 11 bahagi 2 adalah ah ha, jangan bahagi 5.5 pula. Yang tu bahagi bahagi biasa. Yang ni kita nak tengok dia punya magen dan baki. So hanya boleh 5. 5 kali 2 10. So dia akan ada baki 1. Okay. Habiskan lagi. So 5, 4, 5. So 2 kali 2 4. Baki 1 lagi. So ni 1 kali dua 2. Baki kosong. And then make sure bila buat pembahagian ni awak habiskan sampai kosong eh kat sini. Ha, ramai sekali yang tak habiskan sampai sini. Okay, so 1 bahagi 2. 1 bahagi 2 adalah 0 kali dua kosong. So baki 1. So bila dah habis sampai kosong di bawah ni, and then jawapan dia kita salin balik baki ni tapi daripada bawah. So start daripada sini eh, daripada bawah ke atas. So jawapan dia adalah 1, 0, 1, 1, 0. Ha, salin ni pun jawapan ni pun kena ni sebab ada yang salin daripada atas pula. Eh. Ha, Dan kosong yang di belakang ni ada value eh. Jangan nak buat tinggal eh, pula. Lagi salin 1, 0, 1, 1 je Kosong di belakang ada value. Kosong di depan je tak ada value. Okay. Baik. Ha, dan ha, nombor binary ni, nombor binary yang bermula dengan kosong, ada satu sahaja sebenarnya. Iaitu kosong. Betul tak? Ha, siapa tak tengok, cuba cek tengok. Ada tak nombor binary... Kombinasi selain pada ah, ni. Dia mesti kosong Dia ada satu je kosong. Yang lain semua mula dengan satu kat depan dia. Ah, ha, kecuali nanti bila kita belajar coding system ah berbeza lah itu coding system eh bukan value. Okey. Cara yang kedua adalah method kedua kita buat tolak. Okey, so yang ni mungkin ada yang biasa guna juga ataupun ah ha, kalau tak biasa pun tak apa senang je sebenarnya. Okey, saya tunjuk eh. Okey, so, kalau saya saya prefer guna yang ni sebab lebih cepat. Kita bahagi-bahagi ni kadang-kadang fill up juga. Okay. Baik. So 22 kita nak tukar kepada binary. Cara yang pertama mula-mula step pertama kita buat jadual kuasa ni. 1, 2, 4, 8, 16, 32 ni. Okay. So buat jadual kuasa. Kemudian apa yang kita buat? Kita tulis nombor ni dan kita tolakkan dengan value yang terdekat dalam jadual kuasa ni yang boleh dia tolak. Okay. Dalam kes ni sekarang 22 dia boleh tolak berapa? Kalau 32 tak boleh. So dia boleh tolak 16. Yang paling dekat dengan dia. So 22 tolak 16. Bila boleh tolak 16 tuliskan 1 dekat sini. Okay. Kemudian tolak tinggal 6. Okay. Kemudian sambung. So 6 boleh tolak dengan berapa? So 6 boleh tolak dengan 4. So tuliskan 1 kat sini. So tolak 4. Kemudian. Baki dia tinggal 2. So 2 boleh tolak 1 pula. So 2 kita tolakkan dengan. 2, so tulis 1 kat sini 2 tolak 2 tinggal kosong, so bila kosong habis ok, so selepas habis buat tolak sampai kosong ni, tengok balik jadual kita kat sini, dan kita boleh salin balik jawapan dia, tapi mesti bermula dengan satu yang pertama ni lah kosong lepas ni takde value, ok so ni tak payahlah so jawapan kita adalah 10110 so cara ni sebenarnya lebih cepat dan lebih lebih kalau bagi saya saya lebih saya lebih prefer yang ni lah. Tapi terpulang, awak boleh guna method mana-mana. Yang ni pun boleh. Ataupun method yang kedua, tolak. Okay, so ini cara untuk kita nak buat conversion daripada binary ke, eh, sorry, daripada decimal ke binary. Contoh eh, okay, 40. Kalau kita buat pembagian berulang jadi macam mana? So 40 bahagi 2. So 20 bahagi kosong. Kemudian bahagi dua lagi. Sepuluh bahagi kosong. Bahagi dua lagi. Lima bahagi kosong. Bahagi dua lagi. Dua bahagi satu. Bahagi dua lagi. Uh, sekejap. dua okey. Satu kat sini. Satu kali dua. Dua bahagi kosong. Kemudian kosong itu bahagi satu. So jawapan dia adalah satu kosong satu kosong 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 satu kosong satu kosong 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 base 2, Okay, cuba tengok kaedah yang kedua. 40. So dia punya kita buat lah dia punya ni. So 1 2 4 8 16 32. Okey, kemudian tolak eh. So 40 tu dia tolak berapa? Dia tolak dengan 32. So tolak 32. So tinggal 8. So 8 boleh tolak apa? So 8 boleh tolak dengan 8. So 8 tolak 8 tinggal kosong. Habis. So habis. Yang tengah-tengah ni kita isi sahaja. So dapatlah jawapan dia. 1 0 1 0 0 0. Senang kan? Lagi cepat betul tak? Ada? Betul. So kalau boleh guna kaedah yang kedua. Lagi senang. Baik. so ni kaedah pertama. Ni kaedah kedua. Ada dalam ni lah kenapa tak keluar dia punya ni. Hmm, tak apalah. Exercise. Okay. Ha, so buat conversion. Contoh kat sini saya tunjuk dah. 67 kan. So 67 dapat 1000011. Kalau pakai kaedah yang kedua. Lebih cepat. Nampak tak? Tiga kali tolak je. Saya nak bahagi banyak-banyak. Okay. Alright. Okay, balik apa tadi? So, uh, ini uh, conversion di antara decimal ke binary, binary ke decimal, saya tak ada masalah kot. Eh, boleh, eh? Okay, so why hexadecimal? Hexadecimal number system is you. Okay, tadilah, Dah abang dah. Kenapa sekarang ni kita pakai pula hexadecimal? Sebab dia lebih mudah untuk nak represent binary value. Okay, lebih mudah, lebih ringkas. Okay, so hexadecimal dia ada 16 simbol. 0,1234 sampai 9. Yang ni value dia sama macam dalam dalam base 10 juga. Kemudian A, B, C, D, E, F dia start dengan kat sini. Kalau dalam decimal 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. Each hexadecimal digit reflect a 4-bit binary sequence. Baik. Nanti kita akan nampak relation ni lebih jelas lah. Sebenarnya kalau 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 ni satu nombor sersimal ni dia boleh diwakili oleh empat nombor binary. Okey. Cuba tengok eh. Oh, saya dah ada dah tulis kat tepi ni. Tak saya padam dulu kan pening pula. Okey. So kalau awak tengok Sebenarnya kita boleh simplify dan kita boleh wakilkan hexadecimal ni kepada binary dengan mudah saja sebenarnya. Kalau kita dah uh, even nanti bila awak dah buat banyak kali, awak dah boleh hafal dah pattern dia. Okey. So, okey, kosong sampai tengok kosong eh. Untuk hexadecimal kosong, decimal kosong, binary kosong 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 kosong. kosong. Okey, sekarang ni kita nak jadikan dia 4 bit. Sebab kita kata satu hexadecimal boleh boleh uh, mewakili 4 bit binary. Okey. Tak apa, pas kat ni dulu. Baik. So bila 10001. Bila 20010. Okey. Bila 3011. 40100. Baik, sebenarnya kalau kita tengok nombor binary dia ada macam nilah kan. So kalau kita buat katalah 0 0011 nombor binary eh. So kalau kita tukarkan dia kepada value decimal dia. So yang ni adalah 1 darab 1, 1 darab 2. Betul tak? So kita akan dapat berapa? 3. Okay. So 3 ni kalau tengok dalam decimal pun masih lagi 3 lah. Dalam hexa pun masih lagi 3 lah. Tak ada masalah. Okay. Cuba tengok sekarang ni. Uh, saya ambil okay, E. 1, 1, 1, 0. Okay. So macam mana kita nak tahu value untuk E tu? So, sama jugalah. So, kalau tadi, 1, 2, 4, 8. So, 1, 8 tambah 4 tambah 2. So, dapat berapa? Eh, 8 tambah 4 tambah uh, 1. Oh, saya buat E eh. Okay, 1, 1, 1, 1, 0. So, 8 tambah 4 tambah 2 akan jadi 14. So, kalau tengok, D ni, eh sorry, E ni, dia kalau dalam decimal dia 14, dalam binary dia adalah 1110. Okey, kalau F 1111, F 15 kan? So kalau 15 ni 1 jadi 15 tambah lagi 1, betul tak? Ha. So mudah untuk kita nak wakili. contoh katalah saya ada uh, saya ada nombor heksa, oh, ni dah masuk conversion heksa binary ni, tapi tak apalah tunjuk dulu. Dia katalah nombor heksa dia adalah FF. So macam mana kita nak buat conversion dia, nak tahu value dia kepada uh, binary. Okay, nak tukar dia kepada binary. Baik, tadi kita kata satu value ni adalah empat digit. So kita boleh pecah-pecahkan dia. So kalau FFF berapa? satu. Ha. Ya, betul. So, kita boleh tulis dia dengan mudah. Dia akan jadi 1, 1, 1, 1. Ia untuk F yang paling belakang. Sebab apa? Sebab kalau value dia, kalau tukang, dia akan jadi 15. Betul tak? 1 tambah 2 tambah 4 tambah 8, 15 kan? Ha. Kemudian untuk F yang kedua pula, sama juga 1, 1, 1, 1. So, kita boleh wakili Uh, 15 dalam desimal dan dalam binary satu uh, satu uh, sebagai satu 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 dan kalau nombor dia adalah lagi banyak lah yang ni kalau kes ni nombor dia bukan ke 15 dia dah jadi berapa banyak banyak lah ni eh, FF ni banyak lah dan tengok value dia so kita boleh simplify dengan uh, binary dengan hexa ni lebih mudah eh? Okay, Cuba tengok contoh. eight bit binary number can be written using only two different hexa digit eh, uh, hexa digit hexa decimal digit one hexa decimal digit for each nibble nibble ni satu kumpulan empat lah empat db empat bit tu so, is much easier to write number as hexa decimal than to write them as binary number for example 1101 101 11010100 in binary would be D4 in hexa. Kenapa D4? Itu so, dia tadi, kalau once nanti bila awak dah kuasai dia punya conversion dan faham pattern dia, awak tengok pun dah boleh terbangkut dah sebenarnya. Okay. So macam ni eh. Kita kata sekarang ni kita pecahkan dia kepada empat-empat. Tapi mesti dari belakang. So ini ini empat yang pertama. Satu nibble. Ini empat yang kedua. Dia okay, dekat ni. Allah terpadam tu lah. Okay. So, kita kata tadi, empat, bin, empat binary digit ni sama dengan satu nombor hexa. Cuba tengok value dia sekarang ni. Okay, kosong, kosong, satu, kosong. Kalau nombor binary kita nak tahu value dalam decimal, kita lekat kuasa lah. So, satu, dua, Satu, dua, empat, lapan. So, value dia adalah empat. Betul? Alright. So, empat dalam heksa, empat jugalah. Okay. So, empat. Betul. Kemudian yang ni, satu, kosong, satu, satu. So, satu, dua, empat, lapan. So, lapan tambah empat tambah satu. So, akan dapat tiga belas. Betul? Betul? So 13 dalam heksa adalah D. Tengok balik senarai dia. 13 dalam heksa adalah D. So dia punya nombor heksa dia adalah D4. Okay. Baik, tengok yang panjang yang bawah ni. Pun mudah kita nak convert. Kalau kita dah uh, arif dengan pattern dia. So bila kita buat conversion yang ni adalah apa? 3 kan? 2 tambah 1. So 3. So, yang ni satu, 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 satu. Kalau ditambah value dia, dia akan jadi dua, satu, dua, empat, lapan. Lapan tambah empat tambah dua tambah satu, lima belas. So, lima belas, lima belas ataupun kalau dalam heksa dia adalah F. So, semua ni adalah F. So, kita boleh tulis nombor binary yang panjang ni dengan lebih ringkas dan padat dalam heksa. Cuma F F F F 3 ha, Nampak tak So Itulah uh, relation dia po, uh, Hexa ni dia boleh mewakili binary Dalam bentuk yang lebih ringkas Dan padat Okay jelas eh sampai sini boleh faham tak Faham ya. Alright good Eh habis dah Okay habis untuk yang ni Adat tanya apa sampai sini tak ada. Tak ada, tak ada. Ah, uh, sure. Jelas, jelas. Jelas eh? Okay. Uh, sure. Saya sentuh sikit tentang uh, nombor heksa. Kalau ikut ni dia akan masuk dalam kuliah yang selepas ni lah. Kita akan buat komosian heksa. Tapi saya nak sentuh sikit kat sini lah. Ada masa lebih kurang lima minit sikit lagi. Okay, kalau awak tengok pattern number ni, Uh, sebenarnya nombor hexa pun dia ikut pattern yang sama macam nombor decimal juga cuma kita kena tahu value dia lah. Okey dalam hexa value dia untuk hexa dia guna Allah mana hilang lah. Okey dalam hexa dia guna value kalau tadi uh, nombor binary saya dua kuasa

16.02 berapa 16.02 256 good so 256 kemudian 16.03 1048 ke, betul Ha saya mula tengok balik, betul okay, tak 4096 4096 Ha uh, 2 okay 4096 Kalau tu Ha so dia punya hexa value ni lebih besar lah Baik So kata tadi kita ada tadi uh, sebut tadi FF. Okay. So FF. Macam mana kita nak tahu nilai dia dalam decimal. Okay. So dalam decimal kita isi sama juga konsep dia. Kita isi daripada belakang. Okay. Kemudian kita darabkan. So F ni adalah 15. So 15 darab 1. Yang ni 15 darab 16. Yang kosong tak payahlah. Okay. So 15 darab 1, 15. 15 darab 16 apa? Ha, apa nama? 200 40 tu eh? Haa. Uh, yeah, okay. Yeah. Okay. So 240. So tambahkan dia. So dapatlah value dia adalah 25. 255. So FF dalam decimal dia sama dengan value 255. Dalam binary dia sama value dia 1111111111. 1, 1, 1, 1, 1, 1 satu dalam base 2. Okay. Boleh? Boleh. Saya boleh. Faham, ya. Okay. Itu relation dia antara decimal binary hexa. Kemudian dari segi pattern dia, okay. Sebenarnya uh, pattern ni pun awak kena kuasai juga sebab uh, bila kita faham pattern dia, kita boleh uh, lebih mudahlah nak menjawab. Okay. Sama macam kita duk belajar nombor decimal ni, kita dah belajar pattern daripada kecil. Okay. Kosong sampai sembilan. Kalau selepas sembilan, kita macam mana dapat sepuluh ni? So kita combine satu, kosong. Kemudian selepas dia kita combine pula jadi satu, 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 dua. Sampai bila satu, sembilan. Selepas dia kita combine pula. So value dua dan kosong. Betul tak? Dua satu sampai dua sembilan Kemudian tiga kosong sampai dah sembilan puluh sembilan tu dia akan jadi satu kosong kosong Betul Satu kosong satu sampai dah Apa nama ni 999 sembilan uh, dia jadi pula Satu kosong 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 seribu betul Okey itulah cara kita tulis Nombor disimal kita dah tahu dah dia punya pattern dia Nombor binary ni pun Sama lah Pattern dia dia akan mula dengan kosong Satu kemudian satu kosong Satu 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 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1, dan seterusnya. Okey. Begitu juga dengan nombor heksa. Selepas F, dia akan, saya sambung di atas ni eh. So, selepas F, dia akan jadi 1, 0. Okay. Ha, cuma dekat sini awak jangan keliru. Yang ni adalah nombor heksa, bukan nombor disimal. So dia bukan 10 eh. Dia adalah 1, 10 1, ni value dia apa? 1, So selepas F apa? Uh, selepas F, F 15. So selepas 15, value dia adalah sepatutnya 16 lah. Betul tak? Betul. So macam mana kita nak confirm dia punya value dia 16? Macam biasa, kita convert dia. So 1, 0 adalah 16. Uh, ini adalah 1, ni adalah 16. Okay. So 0, yang ni 1 darab 16. So sama dengan 16. Betul? Betul. Ha, nah, okay. So, pattern dia dia kena satu kosong. Kemudian, satu satu. Satu dua, satu tiga, satu empat. Kalau awak tengok, satu satu ni, tujuh belas. Satu dua ni, lapan belas. Itu tak lapan belas. So, Kalau dua, dia jadi dua darab satu. So, dah jadi lapan belas. Itu tak? Nampak tak? Okay. So, pattern dia akan berterusan sampai lah satu sembilan. Selepas satu ha, sembilan, jangan keliru. Yang ni bukan disimal. Eh. So, bukan dua kosong, bukan dua puluh. Selepas satu sembilan, dia jadi macam mana? Okey, simbol kita tak habis lagi. Selepas sembilan, ada lagi tak simbol? Apa simbol selepas sembilan? A. So, dia akan jadi satu A kat sini. Okey. Apa nilai untuk satu A? Ha, cuba convert tengok. Okay. So satu A. So satu kuasa satu enam belas. So satu A. So A ni adalah ha, A berapa? A ni adalah 10. So 10 darab 1. Yang ni satu darab enam belas. So kita akan dapat dua puluh enam. Betul tak? Betul. Okay. Cuba cek satu sembilan pula. So satu sembilan patutnya dua puluh lima lah. Okay. Cuba cek tengok. Betul tak? Satu sembilan dua puluh lima. Okay. So satu sembilan. So yang ni adalah kuasa satu, uh, ni adalah enam belas. So sembilan darab satu, satu darab enam belas. So enam belas tambah sembilan sama dengan dua puluh lima. So betul tak susunan dia? Betul eh? Okey, so so, satu B. Bila satu B dia akan jadi kat sini. B kat sini akan jadi sebelas. So dia akan dapat dua puluh tujuh. Betul tak? Begitulah pattern dia sampailah satu F. Selepas satu F apa dia? Selepas satu F dia akan jadi sebenarnya dia akan jadi dua kosong. So dua kosong ni ada value dia lah. Dia akan jadi value dia adalah enam belas kali dua. Baik, bahagian ni nanti, pattern ni nanti awak kena banyak, bila banyak buat uh, soalan konversi banyak buat latihan, insyaAllah awak boleh faham lah pattern dia. Okay. Tak apa. Sekarang ni kita kuasai conversion dulu. Nanti awak boleh kuasai pattern dia. Baik. Sampai sini ada apa, apa nak tanya? Tak ada. Jelas eh. Boleh faham eh. Baik. Boleh. Kalau siapa-siapa yang masih lagi tak faham, tanya eh. Jangan tunggu-tunggu uh, uh, biar-biar tak faham. Okay. So untuk hanya uh, soalan dari sini, soalan lah kita akan sambung uh, kuliah kita seterusnya. Dan untuk conversion ni memang saya, saya akan buat uh, Google Meet dululah. Okay. Tapi nanti saya akan bubur balik apa nama ni video yang kita rekod ni. Kita punya session ni saya akan letak juga dalam uh, classroom untuk awak ujuk balik nanti. Alright. So kalau tak ada apa kita stop sampai sini. Terima okay, kasih banyak. Uh, InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Thank you sir. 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 Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.